Siapa kentut ni? Raya ke? Awak ke bawah? Jom kita. Dia nak bermotong, nak pergi mana? Kamu takkan percaya apa yang kereta ini lakukan. Siapa yang salah? Komen sikit. Tak sangka atas jalan pun boleh jadi macam ni Akibat memandang rendah kereta kecil. Tapi rupanya padu juga. Lain kali jangan nak teko sangat atas jalan. Apa yang kau cuba buat, bro? Rider ini lakukan aksi pelik depan tol. You takkan percaya perkara ini berlaku atas jalan habis kereta sangkut tak bergerak. Dua kereta ni dah kenapa pula atas jalan jadi macam tu? Aku tengah syok layan drive ni. Rider ini buat sesuatu yang mengejutkan di Federal Highway. Lewat malam drive jadi macam ni. Ini sebab jangan main telefon atas jalan raya.
Tak, dia parking kat situ. Tak, I don't know. Should be kalau parking one side lah. Sebab sebelah sana dah ada parking. Aduh. Supaya ada ni. Patut dia ke sana lah.